TV KPM. Hai, assalamualaikum. Anda bersama dengan saya Afiq Shazwan dalam Road to Success SPM 2020. Baiklah, jadi anda semua macam mana? Ha, ini kira Orang kata dah pertengahan dah, ada kira orang kata saat-saat akhir dah ni, dah hujung-hujung dah kan. Tinggal beberapa saja uh, subjek elektif yang perlu anda jawab lagi. Mungkin bagi pelajar yang mengambil subjek elektif mungkin akan rasa masih lagi ada debaran dalam jiwa dalam hati anda semua, tetapi bagi pelajar yang dah lepas subjek teras mungkin rasa macam ah lega dah, merdeka dah kan. Baiklah, jadi hari ini kita nak buat pecutan akhir bagi subjek sains sukan. Ha, inilah dia macam semalam anda dah bersama dengan beberapa host dan juga pernah ada juga bersama dengan saya untuk subjek biologi, untuk subjek perniagaan. Jadi hari ini kita nak buat pecutan akhir bagi subjek sains sukan dan siapakah guru jemputan kita pada hari ini nanti Afiq akan bagi tahu anda semua. Tapi sebelum tu, Afiq nak pesan kepada anda semua kita masih lagi memerangi wabak penyakit COVID-19. Jadi kalau anda semua dah boleh ke mana-mana lagi-lagi ada tu yang pelajar-pelajar yang dah boleh berjalan tu seronok sangat dah boleh pergi makan kat luar tapi kena ingat Patuhi SOP. Walaupun dah seronok bersama dengan kawan-kawan, jangan lupa untuk gunakan hand sanitizer. Pelitup muka sentiasa guna. Kalau kat kedai makan nak makan, itu tak apa. Dan apa yang paling penting, scan My Sejahtera kalau nak masuk di mana-mana tempat awam. Alright, tembak suhu dulu. Cek suhu. Ha, untuk cek suhu ni ini paling penting. Sebab kita tahu mungkin ada mereka yang terlupa. Tahu-tahu dah scan My Sejahtera, terus je masuk. Jangan, jangan buat macam tu dan jaga jarak anda sekurang-kurangnya 1 meter sekurang-kurangnya satu meter bersama dengan individu yang lain dan elakkan untuk bercakap dalam jarak yang dekat. Baiklah, tanpa buang masa, kita nak tahu siapakah guru jemputan kita pada hari ini untuk subjek sains sukan. Tanpa buang masa, jom kita saksikan profil guru melalui video yang telah kami sediakan ini. Jom! Jom! Itu dia anda semua dah tahu dah siapakah guru kita pada hari ini iaitu cikgu Muhammad Raki. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam fik. Baik jadi cikgu jauh kita bawakan ni cikgu daripada sekolah sukan ni. Nah, cikgu daripada sekolah mana? Sekolah SMK Mutiara Impian, Sekolah Sukan Gerih Pulau Pinang. Ya itu dia. Baiklah. Sebelum kita mulakan latih tubi kita pada hari ini cikgu. Cikgu sebenarnya subjek elektif saya sukan ni sebenarnya adalah peluang untuk pelajar-pelajar skor A ataupun sebenarnya mungkin mereka ni cik kadang-kadang ada yang rasa macam ah target lulus jelah ah macam mana ah ha, target lulus tu yang saya tak berapa berkenan tu afiq. Mm. baik afiq cakap tadi memang skor A tu memang sangat-sangat pelajar perlu skor A yeah. yang pertama sebab uh, Sain sukan ni dia ada kerja khusus afiq mm -mm. kerja khusus ni 30% dah uh, ada pada uh, pelajar sekurang-kurangnya mm. pelajar ni dah 25% tu InsyaAllah Mereka ah, dah ada lah baik. Carry mark tu yeah. So mereka perlukan menjawab uh, Soalan objektif mm -mm. Uh, Dan paper tu saja. Mm. Uh, so insyaAllah Lulus tu confirm dah mm. Tapi uh, saya nak pelajar-pelajar Di sekolah Malaysia ni Paling-paling yeah. tidak Target C ke atas lah yeah. uh, Cantik tengok slip peperiksaan Sains Sukan ni Dia ada di bawah sekali Tengok tu cantik lah mm. kan? A, B uh, Itu ha, yang kita nak Baik jadi sebenarnya Kira bagi cikgu Kalau apa yang saya dengar tadi Sebenarnya subjek elektif Sains Sukan ni Boleh mencantikkan Resort mereka ha. Jadi rugi kalau Pelajar-pelajar tak ambil peluang ini. Baiklah, jadi sekarang cikgu saya nak bawa cikgu ke meja sebelah sana untuk kita patuhi SOP terlebih dahulu. Boleh, kita gunakan hand sanitizer. Okey, okay, mari cikgu. Okey, saya pakai dulu. Okey, kemudian silakan cikgu. Baik. Okay, ini perlu ni. Okey, jadi cikgu bolehlah masa lepas ini mulakan pembelajaran kita macam biasa okay, dan kepada anda semua tadi pandangan cikgu mengenai. Uh, subjek sains sukan sekarang ni saya nak bawakan anda semua untuk sama-sama saksikan pandangan calon SPM pula tentang subjek sains sukan ini. Jadi jom sama-sama kita saksikan video ini. DD TV KPM. Ketua satu dia agak mudah sebab ada empat pilihan jawapan. Yang dua agak susah sebab kena fahamkan persoalan, mesti kena ada kemahiran untuk Jadi kalau kita satu kita kena banyak buat latihan Lepas tu baca soalan ulang-ulang Sebelum -ulang. tak nak main mistake Lepas tu untuk berdua fahamkan apa yang soalan nak Lepas tu ringkaskan jawapan Bagi poin yang senang untuk dapatkan mereka Kalau boleh, untuk satu tu Kalau dapat keyword, kita nak buat senang Kalau ada latihan dua Kebanyakan akan keluar daripada rata-rata yang Soalan dia kebanyakan soalan yang hampir sama dengan setiap tahun Cuma dia punya ayat dia tu akan mengerikan sikit So dia kena baca dengan tu Lepas dua pula dia kebanyakan pun soalan yang sama Cuma gambar Raja dia Eh gambar Raja hampir sama soalan dia berbeza sikit je TV KPM Ya, itulah dia pandangan calon mengenai subjek Sain Sukan. Ha, baiklah jadi cikgu, cikgu boleh uh, kembali semula untuk cikgu mulakan latihan tubi nanti dan cikgu dah okay. boleh buka mas dah. Okay. Kita dah jarak jauh dah dia okay. Kita, cikgu. Kasih. <laughs> Ini adalah jarak yang sangat selamat. Baiklah jadi Uh, sebelum cikgu pun nak bersedia, cikgu nak ambil mood dulu untuk mengajar anda semua. Ini adalah pecutan akhir, sangat-sangat akhir untuk kita recap semula topik-topik yang mana untuk lebih kita berikan penekanan. Jadi anda semua turut bersedia dan jangan ke mana-mana. Kita teruskan lagi pembelajaran kita selepas ini. Kita berehat terlebih dahulu semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020. Macam biasa, Afi nak ingatkan anda semua patuhi SOP, sentiasa jaga kebersihan diri, gunakan pelitup muka di tempat awam dan jaga jarak anda sekurang-kurangnya satu meter. Baiklah, dan kita masih lagi bersama dengan Cikgu Raki dan hmm. lagi satu saya nak bagi tahu anda semua, kita ada pelajar yang akan bersama dengan kita di dalam studio. Ya, kita ada dua buah sekolah yang akan bersama dengan kita dari SMK Mutiara Impian Pulau Pinang, anak murid cikgu sendiri. Betul. Dan juga dari SMK uh, SMK Dato Ahmad Perak. Mari kita lihat wajah-wajah mereka. Manakah mereka? Assalamualaikum semua. Selamat petang. Dah makan? Waalaikumsalam. Okay, Waalaikumsalam. Ya. Baiklah. Kalau dah makan mesti dah bersemangat kan? Okey, jadi uh, sila perkenalkan uh, diri anda seorang demi seorang bermula dengan Isma. Hai. Nama saya Muhammad Isma Kimi bin Isma Chamsuri. Okey, seterusnya. Okey, siapa? Saya. Hai, nama saya Wendy Chin. Siti binti Muhammad Arif Chin. Okey. Dan seterusnya, Farah. Hai, nama saya Farah Nabila binti Nur Zaman. Baik. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Shimi binti Rosli. Baik. Seterusnya. Hai, nama saya Nur Aini binti Abdullah. Dan yang terakhir sekali, nama saya Wana Faraida binti Muhammad Jamil. Okey, baiklah. Jadi anda semua dah bersedia untuk kita recap semula topik-topik yang perlu di lebih beri penekanan untuk anda jawab exam pada hari Rabu nanti. Baiklah, jadi cikgu pun dah bersedia dan pelajar-pelajar di rumah pun dah bersedia. Jadi jom kita mulakan sekarang. Silakan cikgu. Assalamualaikum pelajar-pelajar yang ada di rumah dan di seluruh Malaysia sekarang ini. Baik, untuk sekarang ini saya akan fokuskan kepada bidang satu hingga ke bidang tiga, iaitu di tingkatan empat. Okey, baik. Uh, bidang satu yang pertama, pengenalan sains sukan dan pengurusan sukan. Dalam bidang satu ini, pelajar-pelajar, uh, cikgu pilih uh, dua tajuk yang pelajar-pelajar perlu beri penekanan. So, yang pertama adalah dasar sukan negara. Dasar sukan negara terbahagi kepada dua iaitu sukan untuk semua dan sukan prestasi tinggi. Baik pelajar-pelajar, letak dalam kepala apa tu sukan untuk semua? Letak dalam kepala untuk semua golongan. Nampak ni cikgu tanda sini semua golongan. Hmm. Tua, muda, lelaki, perempuan boleh terlibat dalam sukan ni. Okey. Bagi sukan prestasi tinggi pula, pelajar-pelajar ingat letak dalam kepala atlet. So kata kunci atlet maknanya atlet berprestasi tinggi. Okey, sukan yang dia ceburi adalah peringkat tertinggi seperti MSSM, Sukma, Sukan C dan lagi tinggilah. Hmm. Baik, cek ulang balik eh. Senang saja nak ingat sukan nak ingat sukan untuk semua, semua golongan boleh terlibat untuk kesihatan dan kesejahteraan. Tetapi kalau untuk sukan berprestasi tinggi, pelajar ingat atlet. Okey, atlet yang bertanding pada peringkat tertinggi. Baik, ingat taklah? Baik. Seterusnya, pelajar Okey, dalam bidang satu ni juga, pelajar uh, topik yang pelajar perlu kuasai. Okey, adalah sistem pertandingan. Sistem pertandingan ni ada dua. Okey, yang pertama sistem kalah mati dan sistem liga. Kita tengok satu persatu dulu iaitu sistem kalah mati. Pelajar kena faham apa itu kelebihan, kelemahan dan ciri-ciri. Begitu juga dengan kira kiraan jumlah pelawanan. Okey, kita pergi dulu ke kelebihan. Kelebihan sistem kalah mati, jimat masa, jimat wang. Okey, uh, bilangan perlawanan sedikit, format pertandingan mudah difahami. Okey, bila ada ke ke uh, kelebihan, ada juga kelemahan dia. Apa tu kelemahan dia? Peserta kalah sekali terus tersingkir. Maknanya mana-mana dia kalah sekali terus dia baliklah, ya, tak boleh buat apa-apalah. Kan? Ya. Okey, okay. tidak dapat mempamerkan bakat. Dah balik awal macam mana nak pamerkan bakat dia? Ya. Baik. Uh, ya ciri-ciri sistem kalah mati ni pula. Masa pertandingan dia singkat, setengah hari, satu hari, Pertukan, per, peruntukan kewangan terhad. Sikit, okay. tak banyak yeah. duitlah. Bilangan penyertaan dia banyak. Baik, perkara yang uh, sangat penting untuk pelajar tahu juga adalah kiraan jumlah pelawanan. N tolak satu. N ni pelajar merujuk kepada jumlah peserta ataupun jumlah pasukan. Contohnya, jumlah pasukan sepuluh. 10 tolak 1, 9. Jadi, sembilan hmm. 9 perlawanan. Okey, pelajar juga kena faham bagaimana nak mengkiraan bay. Apa tu bay? Bukan bye-bye. Kan? Ha? <laughs> ini adalah uh, pasukan yang akan terus bertanding ke pusingan yang kedua. Setuk. Baik. Gandaan 2, 4, 8, 16, 32, 64. Tolak dengan jumlah peserta. Contohnya, uh, pasukan ada 10 yang akan bertanding. Berapakah bilangan pasukan yang akan mendapat bay? Jadi 10 kita letak di sini. Ha. 16 tolak dengan 10. So, berapa? Setelah berapa, Abai? 6, Bay. Betul? 6. Nah. Ha, okay. 6, Bay. 6, Bay. Okay. Seterusnya, tadi sistem kalah mati, sekarang ini sistem liga. Sama juga, ciri-ciri ada kelebihan, kelemahan dan ciri-ciri. Baik, kelebihan sistem liga ini memilih pemenang yang mutlak pemenang yang sebenar betul-betul hebat pemenang tu jadual perlawanan disusun awal pasukan dapat memperbaiki prestasi contohnya perlawanan pertama dia akan kalah yeah. tapi next game mungkin dia boleh memperbaiki prestasi untuk mm. mendapat keputusan yang lebih baik yeah. okay kelemahan dia masa panjanglah Eh ha, contohnya Afiq EPL 5 yeah. 6 bulan baru nak Betul. habis contoh okey mm. sebab ramai gelanggang pun banyak kena sedia ciri-ciri sistem liga ni pula perlawanan dengan pasukan lain diketahui awal ha, jadi susunan jadual tu dah ada dah mm. jadi kita tahu dah kita nak lawan next game tu dengan siapa dengan siapa ya? okey bilangan perlawanan bergantung pada penyertaan dalam kumpulan dan kedudukan dalam kumpulan berdasarkan pengutan mata okey ini pelajar kena kau ini nih. ha kiraan mm. jumlah perlawanan Tadi kalau mati senangnya N tolak satu saja. Tetapi kalau liga, N dalam kurungan N tolak satu bahagi dua. Contoh, uh, bilangan uh, peserta ataupun pasukan lima. Okay, lima tolak satu, empat. Empat darat lima, dua puluh eh, bahagilah dengan dua. Jadi sepuluh perlawanan. Okay. Baik, uh, yang seterusnya, ah, cikgu dalam bidang ni cikgu nak sediakan. Okay, Pelajar-pelajar ini, -pelajar stand by lah standby apa cikgu nak tanya ni okey kalau keluar soalan yang ada gambar pelajar jangan kalut lagi kaji gambar ni ah ha, itu tip daripada cikgu hmm. jangan terus baca soalan kira nak jawab je ah ha, rugi tu tengok gambar ni okey Gambar ni kita boleh tengok apa kita nak kaji, kita tengok siapa yang ada dalam ni. Mula-mula tu pertandingan apa ni? Afiq agak ni apa dia ni, Vik? Ini memang sukan untuk semua lah. Maksudnya larian. Larian eh, ha, ha. macam yeah. larian amal, yeah. larian merdeka. Baik, yeah. sini ada perempuan, ada lelaki, lelaki. ada kanak-kanak. Okey, orang tu on sebelah dia ni, bapa dia ni, kan? <laughs> <laughs> semua terlibat. Okey. Okey, cikgu nak tanya Farah ha? Farah ready Farah? Ha? Merujuk pada rajah di atas. Apakah kesan penglibatan sukan ini kepada masyarakat? A. membentuk sikap suka bersukan, meningkatkan tahap kesihatan komuniti, C. mencapai kecemerlangan pada peringkat tinggi dan D. meningkatkan tahap kecergasan fizikal. Jawapan Farah. A. A. membentuk sikap suka bersukan. Macam okey cikgu nak tanya pula uh... Wan, Wan boleh tolong Wan bantu? Jawapan macam, macam ha? Apakah jawapan ni? Saya rasa B. B ya? Okey, kita tengok jawapan dia. So Farah cek ah eh? okey one betul lah tu okey so, okey Farah Sekarang saya tanya lagi betulkan hmm. prestasi baik seterusnya tadi ada soalan objektif ini adalah soalan struktur berkenaan dengan sistem pertandingan okey rajah A rajah A menunjukkan jadual pertandingan bola sepak peringkat daerah Sebelum cikgu tanya kepada siapa tu okey Nurul Ain ah kepada Nurul Ain sebelum cikgu tanya soalan cikgu nak kerangkan sikit mm -hmm. kata tugas kata tugas di sini nyatakan okey bila nyatakan kehendak soalan mohon nyatakan jadi pelajar ah, jawab dengan ringkas dan padat mm -hmm. bahasa cikgu straight to the point yeah. tak payah panjang lebar mm -hmm. tak payah panjang lah. straight to the point mm -hmm. macam point form okey right. uh, ke cuba Nurul siapa cikgu Ain, ah. Nurul Ain Nur sistem pertandingan yang digunakan dalam pertandingan itu. Sistem liga. Sistem liga. Yang lain setujukah? Yang lain setujukah? Sistem liga. Okey Wendy cik dia kata. macam geleng kepala tu. Kalau kalau mati. Kalau mati. Kalau mati. Guguk guguk Nurul Ain ah. dia tahu tu dia guguk tu. Okey sistem kalah mati. Okey, nyatakan dua kebaikan ataupun kelebihan menggunakan sistem DA. Ha, saya nak pergi pelang Nurul -nur Ain. -nur. naikkan semangat balik. Dua kebaikan menggunakan sistem DA. Kebaikan ya. Tadi saya terang ada tiga. Apa bagusnya guna sistem pertandingan kalah mati ini? Siapa nak jawab? Menyimakkan masa. Menyimakkan masa, betul. Okay. Eh, nanti kita tengok dulu. Jawab lagi. Dia nak dua markah, bagi dua poin. Lagi. Okey, siapa nak jawab? Tambah okay, lagi. Okay, siapa nak bantu Nurul okay, ini? Uh, Mimi? Uh, menyimakkan kos. Menyimakkan kos. Okey, kita tengoklah jawapan. Menyimakkan masa, ada tadi Nurul yang jawab. Okey, satu lagi. Saya, kalau uh, Mimi cakap tadi, menyimakkan kos pun boleh. Okey, cuma jawapan saya di sini, format pertandingan mudah difahami. Hmm. Boleh saja pun. Okey. Hmm. Baik, soalan terakhir. Juga kata tugas nyatakan, straight to the point. Nyatakan dua pasukan pilihan ataupun SIDET dalam pertandingan itu. Sebelum cikgu tanya, sebelum cikgu suruh kamu jawab, SIDET ni adalah asyik ya pasukan pilihan. Uh -huh. uh, biasanya kita akan ambil johan dan naib johan tahun lepas. Okey, bila Topai. dia bertanding ke edisi uh -huh. sekarang, so dia adalah pasukan pilihan. Uh -huh. Okey. Ah, apa jawapan dia? Okey, lah ni siapa angkat uh, boleh jawab ni? Yang mana satu pasukan pilihan? Okey, ya, kan? Saya nak tanya jawab. Farah Nabilah. Lah. Okey, Farah Pasukan Nabilah. pilihan. Agak kan yang mana satu? Okey, siapa boleh jawab? Saya. Ya. A dengan yang bawah sekali itu H. A dengan H. Ha. Ah. Ah, Okey. Terima kasih, Wendy. Kita tengok. A satu. Okey, betul. Okey, seterusnya. Okey, sebelum Okey, pelajar, sebelum cikgu ke bidang dua, cikgu nak minta minta sangat-sangat kepada pelajar yang ada di Malaysia yang kami sains sukan pada hari Rabu nanti. Baik. Bidang satu ni, bidang satu mesti kena jawab bagi betul sebab mudah nak dapat markah. Sama hmm. ada dalam objektif, uh, struktur maupun esei. Ingat pelajar ah, uh, ini ini cikgu punya cabaran ni, mesti bagi dapat markah penuh. Okey. Baik, seterusnya kita ke bidang dua. Bidang dua ni Afiq dia susah sikit dan uh. nice assign sign lah ni, tulang otot dan sebagainya. Ya, yeah, baik. Right. Okey. Uh, tajuk yang perlu pelajar-pelajar ambil uh, peduli. Uh, ambil beratlah ni. Okey, uh -huh. adalah sistem rangka. Di sini ada klasifikasi tulang ataupun jenis tulang. Dalam badan manusia ada empat jenis tulang. Yang pertama tulang panjang. Dia punya sifat panjang dan lebar. Contohnya femur, radius dan ulna. Okey, di situ cikgu letaklah uh, apa tulang gambar tulang femur. Tulang uh -huh. femur ni di mana, manafik di paha. Di paha. Okey, tulang yang paling panjang. Ah, cikgu nak tanya satu lah saja nak uji pelajar, pelajar ni. Sat, bagi satu contoh siapa boleh jawab tulang panjang yang cikgu tak sebut dalam ni. Ah, okey, cepat siapa boleh jawab. Balik nanti cikgu belanja. <laughs> ha, nanti. Tibia. Ha, Mimi, nanti cikgu belanja. Tibia betul lah tu. Ya. Yeah. Okey, tulang pendek Sebenarnya tulang pendek dia punya sifat dia adalah pendek dan berbentuk kub. Contoh situ tarsal karpal. Okey, cikgu letak gambar sini, gambar tapak tangan lah. Tengok tapak tangan kita pun tahu pendek je. Tulang itu. Yeah. tu tulang pendek, okey. Mm -hmm. Seterusnya, tulang leper dia punya sifat, dia, tulang leper atau pipih. Sifat dia nipis dan rata. Contoh cikgu letak tu sternum. Sternum di sini Afiq, di tengah. Di antara tulang rusuk di sini nah. Baik. baik. selain daripada itu ada juga scapula. Scapula di sini Afiq. Okay, oh, ni, situ. Ah, ha, okay, scapula ni dia leper. Dan uh, last sekali, tulang tak semua bentuk mempunyai banyak cuaran. Contohnya, vertebra, tulang belakang kita ni. Hmm. Baik, seterusnya, dalam bidang dua juga, pelajar mesti uh, menguasai lah, ambil berat, ambil peduli sangat-sangat. Itu tajuk sendi sebenarnya. Banyaklah sendi sebenarnya dalam badan ni yang pelajar ni. Tapi cikgu highlightkan sini tiga saja. Okey. Sendi yang pertama, sendi gelungsur. Sendi pada pergelangan antara karpal dan metakapal. Lokasi lain, tarsal, metatarsal. Kalau karpal metakapal, jari. Kalau yeah. uh, jari kat tangan ni. Yeah. Kalau tasar, meter tasar jari kaki. Okey, ni gambar ni. Ha, ni di, di sini lah ni. Ha, oh, Okey, okay. sendi lah tu. Macam mana nak ingat sendi gelonsur? Ha? Uh, macam ni lah, kadang-kadang kita letupkan jari kita kan. Oh. Ha, kita oh, letupkan prok. jari, macam mana boleh meletup? Oh. Tunggu, sendi gelonsur ah ha? dia slide. Oh. Sebab tu dia meletup. Baik, uh, baik. Itu cikgu punya kata kunci lah kan. <laughs> Okey, sendi lesung ha? pelajar ingat. Pelajar di Malaysia yang pernah tengok siaran ni ingat. Sendi, uh, sendi lesung, sendi yang sangat uh, popular lah. Dalam saya saya suka ni. Okey. Sendi pada bahagian bahu antara scapula dan humerus, lokasi lain pelvis, jenis pergerakan putaran atau rotasi. Ha ni putar ni. Ha. Afif, okay. tengok Baik. di sini nampak macam batu lesung Afiq mana tengok batu, batu lesung lesung, lesung batu ha sama nampak yeah. macam, ha itulah yeah. sendi lesung tu tu nama dia tu oh, sempena sebab sempena tu nama dia sempena nama, dia nama tu sebenarnya nama, ah, nama dia tu baik okey sendi ensel macam ensel pintu pula afif ensel pintu ha. dia, dia satu arah saja sendi pada bahagian siku antara humerus dan ulna lokasi lain lutut pergerakan satu arah saja ha ni cikgu letak ni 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 apa siku ini lutut lutut okey baik okey soalan struktur <coughs> Uh, <coughs> cikgu nak di sini uh, Isma dia menyebut pada tadi dia malu kot semua orang perempuan kat situ. Hmm. Ha? Hmm. Huh? Okey Isma. Je. Rajah dia di atas jacket. menunjukkan sendi pada bahagian bahu Isma. Ready Isma? Soalan struktur. Okey. Tadi cikgu terangkan kata tugas nyatakan. Okey pelajar ingat kata, kata tugas namakan dia sama macam nyatakan. Apa tu? Straight to the point. Bagi saja soalan, bagi saja jawapan yang ringkas dan padat. Okey Isma, namakan jenis sendi sinovil di atas Isma. Baru belajar tadi ni. Sendi sinovil, apakah nama jenis sendi ni? Okey. Sendi lesung. Sendi lesung, okey. Baik kita tengok. Okey, betul lah tu. Betul. Yang kedua, nyatakan satu lokasi ataupun tempat lain. lokasi lain eh. Sendi pada bahagian badan kita, jangan sebut bahu dah sebab dia minta lain. Okey, di mana? Di uh, ni, pinggul. Ha, betul oh, ni Pandai dah tu. Namakan jenis pergerakan pada sendi ini. Tadi cikgu cakap saya, cik, cik buat gaya lagi. Apa dia semua? Jenis uh... pergerakan. Huruf R? Rotasi. Ha, okey, rotasi ataupun putaran pun putaran betul putaran juga. Putaran pun ha? boleh juga. Ya, eh? Okey, last sekali nyatakan contoh lakuan dalam sukan yang menggunakan sendi ini. contoh lakuan ini banyaklah lakuan. Tapi saya nak Ismua punya jawapan. Ismua nak cakap apa Ismua? Contoh lakuan yang menggunakan sendi lesung yang berbentuk putaran ini semua. Uh, pemain uh, pemain baseball, baling bola. Baseball, baling bola, Afiq. Pakai lesung, Afiq. Hmm, main baseball, pemain kriket pun sama juga Ah, kali. pitching dan kriket. Ah, pitching, ah yes. boleh. Okey, dia pakai seni lusung. Mm -hmm. Okey, tapi jawapan cikgu di sini servis dalam tenis. Okey, okay, jawapan isma boleh diterima. Ya ni jawapan cikgu lah. Servis dalam badminton. Ah, Banyak-banyak. Serv servis tak boleh. Badminton tak boleh. Oh, badminton tak boleh. <minton> badminton tak dia tak pakai ni. Dia, oh, ya? ah, dia pakai pergelangan ya. Pergelangan tangan, betul. Okey. Baik, seterusnya, okey, bidang dua juga pelajar-pelajar kena uh, kuasai berkenaan dengan fungsi otot rangka. Okey. Fungsi otot rangka terbagi pada empat. Menghasilkan pergerakan, mengawal poster, menstabilkan sendi dan menjana haba. Baik. Mm -hmm. Namun, penguncupan ototlah topik yang sangat-sangat pelajar kena ambil tahu. Okey, penguncupan otot terbagi kepada dua. Isometrik dan isotonik. Isometrik ini tidak mengubah bentuk fiber otot memanjang atau memendek. Okey. Tidak melibatkan pergerakan sendi semasa penguncupan otot statik. Pelajar dalam kepala letak statik isometrik mm -hmm. tak bergerak contoh situ menolak dinding kita tolak dinding yeah. Dinding tak bergerak. Kita pun tak bergerak. Mm -hmm. Tapi otot kita berguncuk. Ya. Yeah. Otot kita keras pada waktu tu. Ah itu, ha, itu Faham? dia panggil uh, isometrik. Mm -hmm. Yang kedua, isotonik uh, lawan daripada isometrik tadi lah. Ini tak bergerak, so ini isotonik bergerak. Menyebabkan perubahan pada panjang otot dan berlakunya pergerakan. Baik. Okay, Tetapi isotonik ini pelajar ada dua. pelajar kena ingat Okey. Yang pertama konsentrik melibatkan pemendekan otot. Otot jadi pendek. Contoh siku bengkok semasa aksi push up dalam keadaan turun. Cikgu tulis tu bicep. Kita push up kita tekan tu be push up. Ya betul. Dalam keadaan kita rendah di bawah tu, uh -huh. bicep kita tengah bengkok. Okey. Okey faham? Belajar. Cikgu nak bagi tip. Macam manalah nak ingat konsentrik tu pendek? Afiq dengar pernah Afiq tahu tak satu perkataan kontot? Ya, yeah, faham. Kontot tu apa, Fik? Kontot tu pendek. Ha, kontot tu pendek. Yeah. Jadi, konsentrik, kontot. Boleh kau pelajar? Boleh, ha? boleh. Ha, ingat, itu ingat. kata kunci. Ya? <laughs> konsentrik, konsentrik kontot. Pendek. Okey. Okay. Isentrik pula melibatkan pemanjangan otot. Jadi dia ada terbaliklah. Ya. Yeah. Okey, contoh tangan dalam gerakan lurus dalam aksi menaik semasa push up. Apabila kita turun tadi, hmm. konsentrik bila kita naik dah. Naik, lah, panjang. Pemanjang iaitu isentrik, okey. Kata kunci ingatlah, isometrik, statik, hmm. -mm. Isotonik, bergerak. Uh, bergerak. Okey, konsentrik otot memendek. Kontot, ingat konsentrik memendek dan uh, isentrik otot memanjang. memanjang. Baik. Seterusnya, dalam bab otot tu juga pelajar mesti menguasai iaitu jenis-jenis tindakan otot rangka. Ada tiga jenis tindakan otot rangka. Pelajar ingat eh? Ada agonis, antagonis, sinergis. Agonis tu apa? Otot penggerak utama. Okey. Antagonis tindakan berlawanan. Pergerakan berlawanan. Uh, pelajar ingat macam inilah. antagonis kaitkan dengan perkataan anti anti kan dia selalu lawan kan anti kan ha, anti, ha. anti lah lawannya hmm. lah. ingat dia berlawanan dan sekali sinergis otak sokongan okey di sini cikgu letak a uh, okey afiq selalu pi gym kan betul <laughs> <laughs> um uh, activity apa ni afiq activity apa uh, mengangkat dumbbell dalam bahasa inggris uh, kita panggil apa afiq a uh mengangkat okay, dumbbell, apa, apa nama abis. dia saya tolong jawab bicep curl bicep curl okay, dia bila kita angkat ni kita panggil bicep hmm. curl okey dalam keadaan bicep curl ni kita nak kita nak improve kita punya bicep lah betul baik cikgu nak tanya di sini uh, uh, nurul ain lah nurul ain sebelum cikgu tanya apakah tindakan otot x cikgu nak tanya dulu otot x ni nama apa nurul ain otot x nama apa tadi duk sebut banyak ah tadi otot x nama apa Hmm, bicep. Ah, pandai. bicep. Bicep. Okey, apakah jawapan Ain? Apa pada ke, uh, aktiviti bicep ke otot bicep ni bertindak sebagai apa? Agonis ke antagonis ke sinergis? Dia adalah otot penggerak. Uh, dia adalah di tengah buat kerja ni. Agak-agak ni -agak, mana jawapan kamu? Jawab je. Salah kita belajar. Ya. Yeah. Don't worry. Um, antagonis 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 berlawanan anti okey kita tengok jawapannya. dia Jawapannya ah, Salah. jawapan dia, agonis sebab kita angkat ni otot bicep yang menguncup jadi betul. dia adalah otot penggerak utama okey seterusnya cikgu nak tanya dekat uh, ah, wan lah. ah wan otot y ni nama apa nama tadi dia buat otot bicep belakang dia ni hmm biceps juga Baik set. Panel. Okey, Apakah jawapan dia? Apakah jenis tindakan otot ni semasa aksi? Oh. Uh, dia antagonis. Pandai. Antagonis. Pandai. Ah, ha, betullah tu. Dah sekali cikgu tak tak perlu teranglah. Mm. Dan tentulah tu jawapan dia Sinergi. Sinergis. Cuma cikgu nak tanyalah pelajar-pelajar yang ada dengan cikgu ni. Hmm. Ah, -mm. uh, otot ni nama apa? Lengan kita yang cucuk BCG itulah. <laughs> ha, otot ni nama apa? Ha, cepat. Hmm. Siapa boleh jawab? Ha. Tawaran buka ni nak belajar ni. Isma. Otot ni, yang ni dekat lengan kita ni. Ha? Okay, what? Deltot. Uh, Pandai, wan. Deltot. Nanti balik cikgu singgah-singgah lenggong, cikgu belanja. <laughs> Baik. Okay. Untuk pelajar. Pelajar yang ada semua yang tengok siaran ni. Ingat kan, kalau ditanya tentang nama otot, pesanan cikgu pastikan ejaan tu betul. Pastikan ejaan tu betul. Contohnya kalau disebut bicep, B-I-S-E-T. -E patutnya P. Bunyi macam anak betul biset. Mm, ya. Yeah. Tapi salah rugi kamu dah boleh jawab dah. Tapi kamu e satu huruf kamu salah. Ya pastikan mm. ejaan kamu betul. Baik. Baik. Seterusnya. Tajuk yang seterusnya adalah kawal atur sistem tubuh manusia. Okey sistem saraf ni terbagi kepada saraf pusat dan saraf periferi. Saraf pusat ni ada otak dan saraf tunjang. Saraf periferi ada autonomi dan somatik. Okey. Tapi dalam topik ni pelajar mesti cekap ha nak eh, nak elaboratekan yang mana satu fungsi sistem saraf. Baik, kita tengok fungsi sistem saraf. Tengok gambar yang pertama ni. Okey, gambar yang pertama ni uh, pemain softball ni dalam keadaan bersedia, bersedia dalam nak memukul. Okey, pada waktu ni menerima dan menterjemah rangsangan. Penerimaan rangsangan menerusi reseptor dan tukar ke impuls sensori. Okey, baru bersedia. Contohnya Afiq, Afiq saya nak pukul bola, Afiq ada di sana. Afiq hmm. baru nak baling. Okey. Yeah. Pada waktu ni menerima dan menerima rangsangan. Baik, pelajar. Gambar yang kedua. Okey, pelajar tengok gambar betul-betul. Nampak tak bola ni? Ha, bola tengah on the way, kan? Tengah travel ke arah pemukul. Sama ada tinggi, rendah, Dia sedang melihat bola itu datang ke arah dia. Okey, pada waktu ini mengintegrasi rangsangan yang diterima. Okey, mengintegrasi rangsangan yang diterima. Proses integrasi impuls sensori dengan dengan impuls motor yang berlaku di otak. Okey, akhir sekali bila bola itu dah sampai, dia akan pukul. Yeah. Dia akan terus membuat pukulan mencetus pergerakan motor. Senang ingat macam inilah. Motor kan bergerak, naik mm -hmm. motor bergerak. Ingatlah Betul. kalau motor ni dah bergerak lah. Okay. Menghasilkan pergerakan setelah menterjemah rangsangan. Okay. Kita tengok soalan esay. So, tadi cikgu dah bagi objektif, cikgu mm -hmm. dah bagi suruh tu kita tengok Betul. esay. Baik. Soalan ni cikgu nak mm okey Mimi. Standby ya nah, Mimi ya. Eh? Rajah 12.1 dan Rajah 12.2 menunjukkan aksi seorang pemukul dalam keadaan bersedia melakukan pukulan dan ketika melakukan pukulan dalam permainan softball. Okey, Rajah 12.1 bersedia melakukan pukulan. Rajah 12.2 melaku, uh, melakukan pukulan dah. Okey, Mimi ya. Eh? Jelaskan dua mekanisme pemprosesan, pemprosesan saraf yang berlaku pada situasi pemukul dalam keadaan sedia dan seterusnya ketika melakukan pukulan. Pelajar, tengok part markah. bila menjawab soalan esei, kena tengok peruntukan markah yang diberikan. Jangan kira nak jawab terus ya. Tengok dulu markah dia dia, dia minta empat. So, kita bagi 12.1 ada satu fakta, ada huraian, 12.2 pun sama. Okey, Mimi. Jawablah fakta dan huraian untuk 12.1, Mimi. Uh, untuk Raja 12.1, uh, menerjemah dan menerima orang sangat. Okey. Baru satu markah. Markah yang kedua? eh uh, huraiannya eh uh, penerimaan rangsangan menerusi pergerakan reseptor dan ditukarkan ke impas sensori. Okey kita tengok. Menerima okey. Ha, ah, Mimi dapat dua markah dah kat situ. Sini satu, satu. Okey, Mimi, untuk mendapatkan markah yang suruhnya Mimi untuk Raja 12 pendua apa dia Mimi? Fakta eh uh, mencetuskan pergerakan motor. Okey, apakah huraian tu? Uh, menghasilkan pergerakan setelah menterjemahan rangsangan. Okey, kita lihat. So Mimi, empat markah dapat. Wah, Puntung tanya. Tu. Ha, Boleh empat markah dah Dapat. Okey, okay. Memang A plus ni. ni. Yeah. Okay. Tetapi Afiq, dalam soalan dalam jawab soalan betul nanti, mm -hmm. tak payahlah tulis benda ni. Oh. Ha, ini saja Cikgu letak tu supaya kamu nampak. Baik. Fakta tu yang mana, huraian tu yang mana? mana. Okey, seterusnya. Baik, seterusnya cikgu, kita ada 10 minit lagi cikgu untuk 10. cikgu terangkan keseluruhannya. Okay. Silakan. Okey. Sistem endokrina. Pelajar uh -huh. mesti mengingat. Mengingat di mana uh, kelenjar-kelenjar itu pituitari ada tumbuh saran. ada okey. a uh, hormon yang remiskan, tumbuh tumbesaran. Tiroid pula ada tiroxin. Uh -huh. Adrenal, adrenal ada adrenalina dan pankreas ada insulin. Pelajar kena ingat fungsi ini. Tak payah ingat banyak-banyak satu kelenjar satu saja. Okey. Selain benda itu, pelajar mesti mengingat di mana kedudukan kelenjar, kelenjar itu. Baik. Ha. A, pituitari. Okey, ni cikgu bagi tahu sikit-sikit ni. Kalau B, B apa? Pelajar? Thyroid. Okey. Okey. X. Adrenal. Adrenal. Hai, kamu ni. Salah tu. Ha, label kena betul. Okey. Seterusnya. Ke sistem kardiorespiratori iaitu bab jantung, pelajar mesti mengetahui bahawa ada empat ruang utama dalam jantung kita ni. Ha, okey, empat ruang utama, atrium kanan, atrium kiri, ventrikel kanan dan ventrikel kiri. Baik, atrium kanan terima darah. Uh, yang kurang oksigen daripada seluruh tubuh. Ventrika kanan mengempam darah kurang oksigen ke paru-paru untuk pertukaran gas. Atrium kiri terima darah. Ventrika kiri mengempam darah. Baik, macam mana pelajar nak ingat ni yang mana satu terima, yang mana satu pam? Hmm. Kalau atrium, huruf T, atrium terima. Ingat, ya? atrium terima darah. Senang. Okey, baik. Untuk sistem peredaran darah ada dua. Pulmonari, sistemik. Kata kunci ini huruf P ini membawa darah oksigen ke paru-paru untuk pertukaran gas sebelum darah ke kaya oksigen kembali ke jantung. Uh -huh. Okey. Siapa saja kita huruf P? P itu paru-parulah. Darah tadi ni paru-paru, jantung, jantung, paru-paru. Uh -huh. Itu saja. Tapi kelas sistem uh, kitaran sistemik membawa darah yang kaya oksigen ke seluruh tubuh. Okey, saya nak bagi kata kunci huruf T. Sistemik pula membawa darah jantung ke tubuh, tubuh ke jantung. Okey. Baik. Seterusnya sistem tenaga. Dalam sistem tenaga ni pelajar, kamu mesti menguasai ciri-ciri umum sistem tenaga. Okey. Cikgu di sini, cikgu nak highlightkan tiga saja ciri umum yang pelajar perlu kena ingat. Okey, bukan perlu ingatlah, yang mudah nak ingatlah. Yang pertama, keperluan oksigen. Anaerobik tak perlu oksigen. Ni ada huruf N ni, ada perkataan N. N ni kalau dalam bahasa Inggeris negative word. Negative word tidaklah, tidak oksigen, tak perlu oksigen. Okey, kalau aerobik perlu oksigen, pelajar juga ambil ciri yang kedua, penghasilan ATP. Sangat terhad, terhad dan aerobik pula sistem tenaga yang lama, jadi dia tanpa had. Baik, satu lagi pelajar ciri yang perlu pelajar ingat adalah tempoh masa. Kalau anaerobik alaktik kurang daripada 15 saat. Contoh acara 100 meter. Okey, kalau anaerobik laktik 15 hingga kurang 120 saat, 800 meter contoh acara dan aerobik Uh, melebihi 120 saat macam 5000 meter. Baik. Okey, yang ni isma. Senanglah kita percepat sikit Isma. Nyatakan hey, sistem. Yo. Nyatakan sistem tenaga Maaf dia. Maaf dia. Maaf dia. yang berbeza digunakan bagi aktiviti fizikal di atas isma. Yang ni lari 10 km, yang ni lompat jauh. Mhm. Uh -huh. Okey, isma. Eh, hey, siapa isma? Okey, X tu dia menggunakan tenaga aerobik. Okey. Y dan Y pula menggunakan anaerobik alaktik. Okey, satu satu. Ismail lagi satu. Dua contoh aktiviti sukan lain yang menggunakan sistem tenaga seperti DX. Maknanya lama ni. Okey, contoh aktiviti ikut suka kamu nak pergi macam mana tapi kena dengan kamu punya kena dengan kehendak soalan. Iaitu lama. Aktiviti sukan apa? Uh, dua contoh eh. Ha. Okey, yang pertama jogging 40 minit. Oi, oh, 40 minit. Okey, boleh diterima. Lagi satu? Betul. Yang kedua, uh, renang satu kilometer. Satu kilometer renang Lama hmm, tu. Lama. Boleh lah. try tenang boleh lah. satu, kilometer. Ini memang kita tengok. Ini yeah. jawapan cikgu. Jawapan Isma tadi betul. Ini cadangan jawapan cikgu. Pun boleh. boleh. Okey, seterusnya hukum Newton ketiga. Inersia. Uh, uh, sorry, bidang tiga berkenaan dengan hukum inertia. Newton. Hukum Newton ketiga pula patut terang satu dulu kan. Okey. Yeah. Hukum Newton pertama iaitu inersia. Suatu jasad akan kekal pegun sehingga terdapat daya yang bertindak ke atasnya. Pelajar ingat, ni bola ni. Bola tidak akan bergerak selagi tidak ditendang. Okey. Hukum Newton yang kedua iaitu pecutan. Pecutan ni pula daya yang terhasil apabila berlaku perubahan halaju pada jasad yang bergerak. Cikgu letak kita punya thrower ni, Ziad Zulkifli ni, daya yang besar membolehkan peluru dilontar lebih jauh. Ingat muka dia tu, ingatlah hukum pecutan. Jadi dia ada daya yang besar, otot dia besar, dia push pun jauhlah. Okey. Akhir sekali, hukum Newton yang ketiga iaitu reaksi. Bagi setiap tindakan ataupun aksi, terdapat satu tindak balas reaksi yang sama tetapi berlawanan arah. Baik, so ingatlah. Ha? Starting belong, aksi kaki dia tolak starting belong menyebabkan badan tu melonjak ke hadapan. Okey, ada satu soalan. Ini Afiq kita panggil soalan aplikasi. Baik. Ha, saya nak suruh Wendy. Ready Wendy boleh? Okey, Wendy. Okey, ha? okay. soalan selalu tu. Wendy, dia punya kata tugas jelaskan. Dua markah. Uh, dua markah. Ha. Okay. Cups uh, jelaskan mengenai oh, Weni Weni baca cepat sadan saya nak baca kan jelaskan mengenai kaitan hukum Newton pada salah satu aksi Weni boleh pasal P boleh Q boleh R boleh pilih, Weni pilih uh, mana saya pilih Q okay. Q, hukum, hukum Newton ketiga aksi okay. Aksi, aksi. dia kaki melonjak menyebabkan badan ke hadapan dua markah solid dapat Weni Wah. tahniah okey baik Okey Afiq, last. Ya, yeah, boleh? Last kali dalam bidang ni, mm hmm. stabiliti dalam sekitaran Afiq, faktor mm -hmm. yang mempengaruhi stabiliti ada lima, Gsim. Kurus kalau tak stabil, yeah, uh, tak stabil. Geseran bertambah lebih stabil, pakai spike, ber, uh, pakai kasut yang licin dengan pakai spike, lebih stabil. Okey, kasut yang pakai spike tadi, garisan gravity, <laughs> saya sekarang ni berada di garisan gravity, saya stabil lah. Kalau saya ni <laughs> saya tak stabil. Okey. Luas tapak sokongan, buka kaki sikit. Stabil? pusat graviti lebih rendah lebih stabil okey sini ada gambar ni pelajar-pelajar tengok gambar ni nyanyilah saya nak tanya pada Farah Nabila lastnya Farah Nabila sebelum kita habis bidang tiga. gambar menunjukkan salah satu aksi dalam permainan hoki nyatakan dua faktor yang mempengaruhi stabiliti aksi tersebut apakah faktor antara ni luas antara tapak ni. dengan pusat graviti lebih rendah luas tapak tak cukup habis sikit ayat tu luas tapak luas tapak vastapa sokongan dengan pusat graviti lebih rendah pusat graviti lebih rendah sokongan. ha okey kita tengok okey good farah nabila dapat dua markah sini alhamdulillah yeah. kamu dah jawab semua betul baik afiq yeah. pelajar yang pertama bila nak menjawab jangan kelangkabut nak jawab terus tengok apa gambar yang ditunjukkan yeah. okey lepas tu uh, kaji jawapan yang betul janganlah yeah. kelangkabut sangat sebab sains sukar ni masa dia panjang dalam menjawab mm. paper kalau paper satu satu jam uh, 30 minit dan paper satu jam tiga, dan paper dua dua jam 30 minit masa yang panjang kamu okay. ada masa yang santai untuk kamu jawab tak payah kelangkabut kamu nak pi mana ini biasanya paper last okey mm. paper last tunggulah kawan-kawan Okey. So daripada saya, saya ucapkan selamat maju jaya. Pastikan ini ni enam orang yang ada kat sini pastikan A. Saya cabar A. Nanti dapat keputusan cari cikgu. Cikgu nak pergi hadiah. Okay? Uh, Okey? Okey. Baik. <laughs> saya pun rasa macam cikgu nak jawab juga periksa ni. Baik. Terima kasih cikgu Raki di atas info kemudian penekanan topik-topik yang sangat menarik walaupun saya baru belajar hari ini. Saya pun mudah faham sebab saya pun suka bersukan. kan? Baiklah. Jadi terima kasih cikgu Raki kerana sudi berkongsi ilmu bersama dengan kami semua dan pelajar-pelajar akan setia bersama dengan kami. Tetapi kita akan bersama dengan cikgu yang lain pula selepas ini. Tetapi kalau nak tahu siapakah beliau, kita berehat terlebih dahulu semua semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM Subjek saya Sukan ini merupakan salah satu subjek yang amat menyeronokkan. Dengan adanya subjek ini, saya dapat mempelajari banyak ilmu tentang sukan. Topik-topik yang diajarkan dalam subjek ini juga tidaklah begitu sukar. Ditambah pula dengan cikgu yang mengajarnya sangat best. Uh, subjek Asia. Tapi kita masih lagi perlukan um, minat yang mendalam serta pemahaman yang tinggi untuk skor dalam subjek sains sukan ni. Namun bagi saya kalau kita ada cikgu yang best, subjek itu susah macam mana pun kita boleh skor. Pada mulanya saya rasa sains sukan ni kan dia macam mata pelajaran yang oh padang, oh penat, sukan. Rupanya jangkaan tu salah. Sensukan so, sukan ni merupakan mata pelajaran sains yang diaplikasikan dalam sukan yang kita gunakan dalam kehidupan seharian kita Dedek TV KPM Dedek TV KPM Ya kembali lagi kita dalam road to success SPM 2020. Jadi macam tadi kita dah fokus untuk topik-topik yang ada dalam tingkatan 4 dan kali ini kita akan bersama dengan guru lain pula. Tanpa membuang masa kita pun nak tahu siapakah gurunya. Mari kita sama-sama saksikan profil guru melalui EVT yang telah kami sediakan ini. Jom. Ya, itulah dia. Kita akan bersama dengan Cikgu Khairul Azli dari SMK Dato' Ahmad Lenggong Perak. Assalamualaikum, Cikgu. Oh, sehat? Sehat. Waalaikumsalam, Afiq. Sehat. Ya. jadi, Cikgu ya. akan bagi penekanan lebih sikit topik-topik dari tingkatan lima. Okey. Yang hmm. kalau kita tadi, kita hmm. dah dengar Cikgu Raki bagi tingkatan hmm. tingkatan empat. Sekarang ni saya akan sambung pula untuk tingkatan lima. Baik. Untuk sahaja saya suka, Afiq, hmm. ada tiga bidang di tingkatan empat. Dan ada empat bulat bidang di kata lima. Okey. Baik. Ya. Jadi, cikgu aa, mungkin pelajar-pelajar yang tadi pun dah tak sabar. Mari kita lihat wajah-wajah pelajarnya. Tapi sebelum itu, cikgu, saya nak mempersilakan cikgu untuk aa, patuhi SOP. Gunakan hand sanitizer. Dan cikgu boleh buka mask dah. Okey. Ha, sebab jarak kita okay. pun dah jauh dah ni sebenarnya. Silakan, okay, cikgu. Boleh-boleh. Boleh, ya? Silakan. Ha, sebab kita dah jauh dah. Ni lebih kurang dah lebih sebenarnya dah hampir satu perpuluhan lebih dah ni 1.2 kot meter. Baik, jadi pelajar-pelajar okay, yang so masih lagi mas. pelajar yang sama daripada SMK Datuk Ahmad Perak dan juga SMK Mutiara Impian Pulau Pinang. Okey, jadi anda semua dah sedia ke belum ni? Kita nak recap pula topik-topik Tingkatan 5 ni. Okey, kita dah. Dah. Dah eh. Okay. Okey. Semangat. Baik, okay. jadi cikgu Hai. kita pun dah bersemangat. Kita ada cikgu Khairul di sini. Silakan cikgu Khairul, sekiranya anda dah bersedia untuk mulakan sesi Lati tubi kita pada hari ini. Silakan okay. cikgu. Terima kasih, Hafid. Okay, Assalamualaikum dan selamat petang semua. Assalam... Uh, saya akan meneruskan lagi uh -huh. untuk tajuk percutan ini, iaitu untuk tingkatan lima. Okay. Okay, sebagaimana kita semua tahu, tingkatan lima ada empat lagi bidang. Ada empat lagi bidang untuk tingkatan lima. Uh -huh. Ada... Yeah. Uh, the... <coughs> untuk lima bidang yang peta, bidang empat ataupun bidang pertama di lima iaitu komp, tajuk dia kecergasan dan persediaan fizikal. Ya, untuk pengetahuan semua tajuk ini yang kita buat ada secara amali dan ada juga di dalam kelas. Uh -huh. Jadi untuk ini yang paling penting saya saya tak ambil semua sebab ini dah pecutan ya Fik, kan. Ya betul. Ha, saya tak ambil semua Jadi saya ambil topik-topik yang dia anggap famous topik je uh, lah. Yeah. <laughs> Okey, jadi untuk tingkatan lima, empat ini, bidang bidang empat ini, komponen kecergasan fizikal merupakan satu yang topik yang selalu lah. Favorite lah. Favorite lah. Hmm. Okey, kita nak kena tengok dulu, komponen kecergasan fizikal ni ada dua. Iaitu berdasarkan kesihatan dan berdasarkan lakuan, lakuan motor. Ya, yeah. Yang kesihatan ini, saya rasa semua pelajar tak kiralah yang hmm. sedang Google Meet ke ataupun yang di rumah hmm. semua dah tahu sebab yang kesihat berdasarkan kesihatan ni semua pelajar di seluruh Malaysia dah menjalankan aktiviti Segak. Ingat Segak? Yeah. Itu dua tahun sekali semua pelajar di seluruh Malaysia menjalankan aktiviti Segak iaitu uh, di awal tahun dan juga di akhir tahun dan aktiviti Segak tu tujuan dia ialah untuk menguji komponen-komponen kecergasan, berdasarkan kesihatan. Okey, manakala lagi satu ini adalah komponen-komponen berasaskan lakuan motor. Mm -hmm. Ini yang yang me <coughs> komponennya terdiri daripada kuasa, koordinasi, imbangan, masa reaksi, ketangkasan dan kelajuan. Untuk yeah. jadi atlet fit ya, dan semua untuk jadi atlet, yang inilah yang paling utama. Yang mm -hmm. ini untuk kita jaga kita punya kesihatan. Ya, yeah, ha, yang ini untuk jadi atlet yang terbaik. Mm, kesihatan ni mungkin semua orang perlu ha, jaga. kesihatan ni semua orang kira. Semua orang, ha. okay. Okey, jadi tadi kita dah tahu komponen, kita nak tahu pula cara nak mengukur, ujian-ujian untuk mengukur. Baik. Komponen tadi. Okey, kalau a kecergasan fizikal, kecegasan komposisi badan mm. untuk kesihatan tadi ya, mm. cara mengukur dia ataupun ujian yang kita gunakan, ujian lipatan kulit menggunakan kaliper mm. ataupun BMI, body mass index, yeah. indeks jisim tubuh. Mm -hmm. Ha, kita sukat tinggi, kita timbang berat dan kita cari dia punya formula Amin. untuk dapatkan body mass index ni. Betul? Okey. Kemana kalau komponen yang lain daya tahan kardiovaskular, ujian dia blip test dan ujian larian 2.4 km uh -huh. ataupun dalam segak kita buat uh, saya nak tanyalah Farah. Nah. Dalam segak ujian daya tahan kardiovaskular ni kita buat ujian apa Farah? Segak yang belajar di tingkatan yang buat di semasa subjek PJ. Siapa tahu? Okey Mimi Mimi. Ah naik turun bangku. Ah ya pandai Mimi. Hmm. Ha terbaik Mimi. Naik turun bangku dalam ujian Segak ialah untuk mengukur daya tahan kardiovaskular. Eh? Okey, seterusnya daya tahan otot. Ujian dia ujian tekan tubi. Tekan tubi. Eh? Bangkit tubi ha untuk kekuatan, ujian dia ujian kekuatan genggaman tangan, untuk fleksibiliti ujian jangkauan melunjur. Hmm. Okey, jadi inilah ujian-ujian untuk mengukur komponen kecergasan fizikal berdasarkan kesihatan. Yeah. Okey, kita tengok pula ujian ujian untuk mengukur kecergasan fizikal berdasarkan yang nak jadi atlet tadi lah. Yeah. Kuasa, ha, apa ujian dia? Kuasa biasanya kuasa kaki. Kita ukur. Mm -hmm. Ujian dia ujian lompat jauh berdiri. Betul. Okey, untuk koordinasi penting dalam sukan kan? Mm -hmm. Dalam pergerakan, dalam motor semua. ujian dia ujian baling dan tangkap bola tenis, eh, imbangan, masa reaksi, ketangkasan kelajuan ni ujian dia ujian lari pecut eh ketangkasan main badminton mestilah mm -hmm. seorang yang perlu tangkas ya yeah. ha, main lah. jadi ujian dia kita buatkan ujian larian T okey dah tahu ujian kita berlatih mm -hmm. nak berlatih untuk mencapai objektif latihan kita mestilah berlatih secara berprinsip mengerti ya yeah. okey inilah prinsip-prinsip latihan kita kena ada eh ha, kalau setakat Pergi main, pergi main saja itu bukan latihan. Itu tak dapat nak meningkatkan prestasi kita. Jadi kita mestilah latih secara berprinsip. Eh, kalau dalam buku teks tingkatan 5 ada dia disebut akronim sportif S P O R ha, okay, I V E. Okey, iaitu ujian ha, latihan prinsip yang pertama specificity. Ha, iaitu pengkhususan, khusus. Kita nak latih apa datang latihan hari ini? Nak latih untuk tingkatkan otot, keupayaan otot ataupun nak latih uh, permainan, nak latih hmm. kemahiran. Okay, progressif. Mestilah ada ansur maju. Hmm. Eh. Overload. Mesti setiap kali latihan kita ada tambah beban. Hmm. Eh. Okay, rest and recovery. Ada waktu rehat dan pemulihan. Reversibility. Setiap latihan mesti lah. Eh, kalau disarankan mesti lah dalam masa tiga kali seminggu. Ya, sebab dalam proses fisiologi tubuh badan kita dia akan balik kepada asal sekiranya kita tak tak berlatih. Ya. Yeah. Okay? Individu rise. Maksudnya ada berbeza antara setiap individu untuk berlatih Itu, eh. Ya. Ada individu. dan variability mesti ada kepelbagaian latihan. Eh ya, tak boleh benda yang sama juga. Hmm. Itu membosankan. Betul. Jadi untuk mengelakkan tu kita kena ada kepelbagaian. Dan latihan tu mestilah ada enjoyment ataupun keseronokan hmm. untuk berlatih datang sekali berlatih tak tak seronok tak naklah ha, okey jadi uh, segala tu juga semuanya ya prinsip tu juga mestilah diikut sekali dengan yang dinamakan uh, dia punya pemboleh ubah latihan tadi mm -hmm. pemboleh ubah ni kita ambil akronim FITT fit nak fit eh ha, ramai orang sebut nak fit mm -hmm. ha, okey fit tu apa Frekuensi, kekerapan kita kena set berapa kerap kita nak berlatih mm -hmm. seminggu tiga kali seminggu lima kali eh, ha? okay? Intensity, iaitu volume latihan kita itu. Ha? bagaimana okay. kita nak setakat mana hari ini nak capai kadar nadi latihan yang tinggi ataupun kadar nadi latihan yang rendah. Kalau dekat dengan game, dekat dengan perlawanan, kita tak perlu buat yang tinggi-tinggi. Yeah. Eh, ha? okay? Time, tempoh masa latihan kita. Eh, ha? biasanya disarankan mestilah melebihi 30 minit. Baru mm. ada dia punya kesan. Fik. Betul. Eh, ha? okay? Jenis latihan. Macam tadi juga jenis latihan ini untuk kita nak mengkhususkan apa yang kita nak latih hari itu, apa yang kita nak buat hari itu. Okay, Okey, ini untuk bidang empat saya bagi satu contoh soalan. Ini contoh soalan, ya, bukan yeah. soalan sport. Yang <laughs> harus diingat di sini, ini contoh soalan. Baik. Okey. Okey, contoh soalan ini. Rajah menunjukkan latihan untuk meningkatkan komponen kecegasan fizikal. Bila keluar soalan, sama juga macam Cikgu Raki cakap tadi pun, kita kena tengok simulus yang diberi itu. Apa, apa yang ada dalam gambar ini? Ini ha? okay, ada gambar atlet perempuan. Atlet perempuan lompat atas peti lombol, lompat ke bawah dan lompat balik atas peti lombol. Jadi, untuk ini, soalan dia, nyatakan komponen kecegasan fizikal yang dilatih dalam rajah. Dia tanya, eh, apakah komponen kecergasan fizikal yang dilatih? Siapa nak jawab? Siapa? Siapa nak jawab? Oh, oh, ramai yang nak jawab. Oh, oh, ramai yang ramai nak jawab. Aini, cuba Aini. Okay. Okey, okay. siapa yang boleh jawab Aini? Ah, Aini. Okay. Kuasa. Kuasa. Oh, tepat sekali Aini. Ah, ha, tepat sekali. Betul. Ha? Betul. Kuasa. Sebab apa kuasa? Ini ialah melatih. Nama latihan ini ialah latihan plyometrik latihan plyometrik ni untuk meningkatkan kuasa kaki itu buat dia lompat lompat, letusan kuasa letusan kaki explosive power lah yeah. Okay. seterusnya soalan dua namakan ujian kecegasan fizikal yang boleh mengukur komponen kecegasan Okey, tadi kita tahu ini ialah komponen kecegasan kuasa sekarang dia tanya pula namakan ujian Okey, tadi yang mula-mula tadi yang slide kuning tadi nama yeah. ujian Siapa nak jawab? Oh, okey kita dengar wakil seorang wakil tunggal yang lelaki, Isma. Okey, Isma. Ah, uh, kekuatan otot. Kekuatan otot. Ada jawapan lain? Wendy macam tak puas hati je. Ah, <laughs> uh, lompat jauh berdiri. Lompat jauh Ujian berdiri. Lompat jauh berdiri. Okey, kita tengok mana apa siapa betul. Isma ke Wendy? Okey, jawapannya lompat jauh Berdiri. Berdiri. Semua, ya? Sebab ini, ujian ini, uh, ujian untuk menguji kuasa. Gambar ini tak baiklah. Sebab hmm. soalan dia bertanya, ujian untuk menguji kuasa. Kita kena fahami kendak soalan, hmm. iaitu apa itu latihan, apa itu ujian. Ya, okay, itu saja. Ha? Okey, ini soalan. Saya bagi satu contoh soalan di bidang empat. Seterusnya, saya akan pergi kepada bidang lima. Okey, bidang lima ni Fik, hmm. untuk pengaturan ramai terutamanya pelajar perempuan suka sangat tajuk ni. Oh. Ha, sebenarnya tips diet. Ya. Ha, kita gunakan pemakanan. ini ha, je. Ha, <laughs> tapi <laughs> ini kita fokus kepada piramid makanan. Ah ha, kita fokus kepada pemakanan atlet. atlet. Nak jadi atlet, dia piramid dia sama juga macam piramid uh -huh. makanan biasa tetapi uh -huh. berbeza dari segi di aras dia. Satu. Atlet dia ada enam aras. Ha, pelajar kena ingat ha, perbezaan dia, atlet dia ada enam aras. Eh, aras bawah sekali ini adalah aras minuman ataupun air ataupun elektrolik. Sebab atlet dia banyak mengeluarkan peluh, eh, berlaku uh, hidrasi apa semua. Jadi air aras satu. Dan dia ada enam aras. Ingat tu je. Kalau keluar yang enam aras itu, itulah piramid makanan atlet. Eh, kemudian yang tanda yang kedua pula, atlet dia perlu sayur sayuran dan buah-buahan di aras bawah tu. Eh, kalau uh, kalau piramid makanan biasa, dia bawah ni adalah karbohidrat tapi untuk piramid makanan atlet bawah ni sayur-sayuran dan buah-buahan aras dua eh, aras tiga baru karbohidrat eh, aras empat baru protein aras lima apa lemak dan minyak dan sedikit yang atas sekali snack, snack. Manis, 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 ataupun lingus. minuman manis eh okey okey ini ialah keperluan dan sumber tenaga okey kita makan makanan memekakkan tenaga utama kepada kita Eh? Ha? Kita apa yang kita makan dapat apa berbagai-bagai nutrien yang masuk ke dalam tubuh badan kita. Eh? Ha? Okey. Kemudian kita kena tahu eh? Ha? banyak mana kita makan, banyak mana tenaga yang hasil daripada makanan kita tu. Eh? Ha? Kalau kita makan protein, satu gram protein, dia menghasilkan 4 kilo kalori, kilo kalori tenaga. Uh -huh. Okey. Kalau kita makan lemak, dia menghasilkan 9 kilo kalori tenaga. Jadi, ada kawan saya dan ada rakan-rakan sama-sama cikgu, dia buat formula ni PKL, Protein Kuala Lumpur. Pergi Kuala Lumpur ha? untuk ingatkan protein, karbohidrat dan lemak, lemak. naik bas nombor 449. Ha, jadi, sekiranya ada soalan yang keluar, berapa kilo kalori tenaga yang dimakan nasi lemak yang ada aa, satu gram lemak, satu gram minyak, air, mm -hmm. satu apa karbohidrat ada nasi apa semua tu kamu ingat empat, pergi Kuala Lumpur 449 tu kamu daraplah eh kamu daraplah okey okey jadi dalam tajuk ni juga kita kena tahu sumber makanan sumber tenaga ada daripada dua eh, iaitu exogenous dan juga endogenous okey Exo ni bermaksud tenaga daripada pengambilan makanan dan minuman Dapat dulu eh? Manakala endo bermaksud simpanan tenaga yang terhasil dari tubuh kita sendiri. Ingat endo dalam tubuh. Exo luar daripada makanan. Eh, okay, contohnya tenaga yang paling kuat adalah tenaga macam yang tingkat empat tadi dah belajar itu tenaga yang paling kuat adalah tenaga anaerobik alatik. Uh Anaerobik alatik ni, Fit uh, dan semua ialah satu tenaga yang mempunyai tenaga yang kuat. Kita manusia tenaga yang paling kuat ialah anaerobik alaktik tetapi tak banyak sedikit saja sebabnya sumber dia ialah fosfokreatin oh. fosfokreatin itu ialah daripada yang pengambilan ni daripada ni endogenis itu, kan? aha okay. Itu okay. sebablah fosfokreatin ni satu tenaga yang yang kuat sebab hmm. dia daripada badan kita siapa yang mempunyai otot yang besar siapa yang, dia ada banyaklah fosfokreatin Okay. baik eh? Seterusnya menjadi atlet, strategi pemakanan sukan kita kena tahu. Eh, okey. Strategi ada strateginya, bukan main dia ada strategi, bukan game dia ada strategi. Eh, okey. Makanan pun, makan pun kena ada strategi juga. Eh, makan pun kena ada strategi juga. Sukan yang melibatkan kuasa dan kelajuan. Kita tengok, eh, untuk acara apa ni? Oh, ramai menong yang tengok saya nak tanya pula. Sukan yang melibatkan kuasa dan kelajuan ni, apa contoh sukan? Wan Farah boleh tak? Ataupun siapa bagi satu contoh sukan yang melibatkan kuasa dan kelajuan ni? Wan? Ah, ha, ya yes, saya. Ah, ha, sukan yang melibatkan kuasa dan kelajuan ni apa sukannya? Satu acara sukan. Ah, uh, larian. Okey, larian, betul. Larian 100 meter. Dia melibatkan kelajuan, kuasa, ha, masa yang dalam masa macam kalau antara bangsa itu dalam 9 hingga 10 saat saja. Eh jadi kuasa dan kelajuan kena ada pada pelari tersebut. Jadi apa yang dia kena ambil banyak? Protein. Eh protein ya. Sebab protein dapat meningkatkan saiz dan kekuatan otot. Okey. sukan yang melibatkan jangka masa yang panjang. Sukan yang melibatkan jangka masa yang panjang seperti apa? Macam maraton triathlon eh maraton itu okey dia menggunakan tenaga yang banyak jaraknya jauh kalau berlari itu 42 43 km maraton ni jadi tentulah dia mengambil masa yang lama menggunakan tenaga yang banyak jadi apa sumber tenaga dia yang kita nak banyakkan ialah mesti karbohidrat dia tinggi lemak lemak dia rendah protein sederhana dan kandungan air ataupun elektrolit yang mencukupi okey bagi sukan yang melibatkan kombinasi kuasa, kelajuan dan jangka masa panjang, contohnya dalam game rugby ha, dalam permainan rugby, mainan bola sepak pun jangka masa yang agak mendeketkan panjang juga lah ya satu satu 45 minit rehat 45 minit, Okey. Jadi begini sukan uh, sumber makanan yang kena dapat ialah sumber karbohidrat setinggi dan protein yang sederhana Sebenarnya. itu strategi dia untuk meningkatkan prestasi kita Jadi, Cikgu, dalam bidang nak, sukan. Nak tanya juga pengiraan kalori makanan dalam pemakanan ini penting juga untuk seseorang atlet itu mengikut sukan yang bersesuaian. Semestinya Afiq. Semestinya, hmm. eh? Dia hmm. kena tahu berdasarkan kiraan makanan tadi hmm. dan berdasarkan piramid tadi. Yeah. Ha untuk baik. dia kekalkan dia punya prestasi. Baik. Kan? Okay. Faham? Okey, okey. Ini saya bagi lagi satu satu contoh soalan yang biasa keluar di bidang lima. Okey. Ha, nampak soalan pun saya tengok pelajar-pelajar ada yang dah senyum macam nak jawab. Okey. Rajah menunjukkan piramid panduan pemakanan atlet. Dia dah siap bagi tahu inilah piramid panduan pemakanan atlet. Ada enam lapis. Ha? Ada enam level kat situ. Bawah sekali ada gambar botol-botol tu air lah. Okey, dia tanya sini soalan dia. Namakan satu contoh makanan daripada kumpulan X ni. Eh, kat sini ni. Contoh makanan daripada kumpulan X. Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Ah, yang angkat tangan bawah saya. Farah Nabila. Okey, Farah Nabila. Saya jawab. Daging. Daging ikan atau telur. Okey, daging ikan atau telur. Kita tengok betul tak sebab egg ini, ah ini tak ada dalam soalan Fik. Ini hmm. sahaja, untuk uh, dah, ter, dah, dah terkeluar tadi. tadi ya? <laughs> <laughs> daging ikan atau telur sebab egg adalah protein. Jadi semua ya. semua protein macam uh, farah cakap lah, eh tu dari daging ikan daging dan juga telur. telur. Eh? Okey, soalan yang kedua. Nyatakan satu kepentingan pengambilan makanan kumpulan Y. Yang pertama, calon kena kenal pasti apa kumpulan Y ini. Eh, siapa nak jawab yang ini? Kabo. Ah, Isma. Isma angkat tangan tinggi Okey, nampak. kita cuba Isma. Ah, ha, untuk membekalkan tenaga pada atlet untuk melakukan latihan ataupun sesuatu aktiviti. Okey, kita tengok akibat kata untuk membekalkan tenaga. Ya. Ho, oh, Isma. Isma jawab <coughs> membekalkan tenaga. tenaga. So, satu markah. Confirm Isma dapat. Ya sebab ini adalah karbohidrat kan hmm. daripada bijirin dan juga makanan-makanan yang membekalkan tenaga. Okey ini contoh soalan di bidang 5. Seterusnya saya pergi ke bidang 6. Ha, bidang 6 ini dalam sukan bukan saja fizikal. Hmm. Eh, kita juga kena ada tahu tadi makanan yang ini dari segi mental pula. Itu okay. di bidang ini kita asas psikologi dalam sukan kita kena kuat juga mental ketika mm -hmm. kita bersukan. Okey, dia banyak tajuk, tapi saya ambil tajuk ini dan beberapa tajuk saja. Okey, tajuk keagresifan dalam sukan, agresif ni, kan? Kita nampak kan dalam sukan ada berlakunya keagresifan, agresif. Okey, jadi untuk ini calon kena ingat, calon kena tahu jenis-jenis keagresifan. Ha? Agresifan ada tiga, ada tiga kan? Ingat, ada tiga. Yang pertama, keagresifan ketara. Yang kedua, keagresifan instrumental. Dan yang ketiga, pelakuan asetif. Ketiga-tiga ni calon kena bezakan. Kena tahu dan kena nyatakan. Contoh, saya pasti semua calon dah tahu ni. Kalau yang ketara ni tentulah yang... Yang macam mana? Ketara yang kasar kasar denda kasar, kasar okey hmm. terima kasih ha? ada yang jawab tu ha? okey kemudian faktor-faktor yang mempengaruhi keagresifan apa faktornya mengapa atlet itu agresif eh sebab yang antaranya kebangkitan fisiologi eh persepsi individu hmm. kan kita rasa individu orang tu nak nak menang dia nak dia buat kasar kat saya tadi jadi saya kena balaslah persepsi. Mm -hmm. ha? ha jadi itu berlakunya. Padahal tadi orang tadi mungkin tak sengaja Rafiq. Kan? Yeah. Ha tapi ini persepsi ini yang dia mewujudkan apa dia punya faktor yang mempengaruhi tadi. eh Perbezaan masa dan jaringan. Ya eh? okey. Ada ada ataupun pemain akan bila rasa ah masa dah nak habis ni. Terutama macam uh, perlawanan yang masa eh? mm -hmm. Masa dah nak habis ni. Alah aku dah ke, uh, pasukan dah ketinggalan ni. Tam sajalah eh, ataupun buatlah apa pun janji aku nak boleh menang janji aku dapat balas balik gol macam itulah mm -hmm. jadi perbezaan master mater dan jaringan juga boleh mewujudkan punca-punca uh, uh, keagresifan. lokasi okay. perlawanan main dekat stadium sendiri lain rasanya yeah. ha main dekat tempat uh, stadium lawan lain. lain ha jadi ini juga mempengaruhi dan ada juga penggunaan bahan-bahan terlaranglah mm -hmm. pengguna memang ada juga atlet yang Kadang tu dia menggunakan bahan-bahan yang tak dibenarkan ni, ini mendorong untuk dia melakukan keagresifan. Okey. Seterusnya tajuk yang kedua untuk bidang enam tajuk kebimbangan. Kebimbangan pun yang pertama sekali calon kena ingat jenis-jenis kebimbangan. Ada dua, kebimbangan threat dan juga kebimbangan seketika. Eh, okey. Dan untuk tajuk ini juga calon kena fokuskan untuk mengingat dan mengetahui latihan-latihan ataupun kemahiran-kemahiran untuk mengawal kebimbangan. Nak main kan? Kita mm -hmm. sebimbang, takut, mm -hmm. eh? sejuk, kecut. Eh? Mm -hmm. Okay? Jadi kita kena tahu bagaimana untuk kemahiran untuk mengawal kebimbangan. kebimbangan. Antaranya latihan pernafasan. Latihan pernafasan ni. Uh, tak apa saya latihan pernafasan ni maksudnya kita kena tarik nafas dan hembus perlahan-lahan tarik nafas panjang. Pelajar tahu kan? Pelajar semua tahu kan? Tahu. Itu latihan pernafasan. Relaksasi otot progresif. Kita kena relax. Mana-mana otot besar kita kena relax saja. Nak bertanding kita kena relaxan otot-otot besar. Imagery membayangkan. Buat satu bayangan. Buat satu situasi yang macam mana. Dan yang paling orang selalu yang kita nampak orang amalkan inilah kata-kata rangsangan diri. Yes. Ah, aku boleh menanglah dengan ni. Hmm. aku boleh menang menanglah dengan lawan ini. ni. aku boleh. Yes. Ah, okey itu. Eh, okey. Itu adalah antara tajuk kebimbangan. Seterusnya saya masuk sikit sosiologi sukan. Sosiologi sukan ini saya ambil kesan pelibatan dalam sukan. Apabila kita mencebukkan diri dalam bidang sukan, tentulah menghasilkan berbagai-bagai kesan. Ya, saya ambil kesan kepada individu, apa eh kesan kepada masyarakat bagaimana dan kesan kepada negara apa individu itu dapat sekiranya melibatkan diri dalam bidang sukan Semestilah yang pertama tahap kesihatan terbaiklah eh yep. okey individu ini dapat mendisiplinkan diri dengan undang-undang dan peraturan pertandingan mm -hmm. dapat menjaga dia punya jadual kalau sebelum ni tidur bangun tidur pukul 4 pagi bangun pukul 2, 11 malam tapi dengan bersukan dia rasa itu satu yang tak baik jadi dia akan mendisiplinkan diri dia ya, masa yang yang tepat apa semua tu ya eh? dan orang sukan macam nafilah ya selalu pergi gym image memang terbaik ya <laughs> eh. image memang terbaiklah kan baik. ini adalah antara uh, ke Kebaikan. kesan pelibatan individu ha uh -huh. dalam bidang sukan dalam uh -huh. dalam masyarakat pula eh okey perpaduan kita ada masyarakat yang berbilang kaum ada Cina India Melayu Kadazan semua jadi dengan bersukan dapat mewujudkan perpaduan. Senang nak ingat, yang sukan perpaduan. untuk masyarakat perpaduan. perpaduan. Eh? masyarakat wujudkan gaya hidup sihat. Sekarang kita tengok ramai orang dah berbasikal fit eh, ya, betul. berbasikal, on uh, jogging, jogging. Okay. Itu semua gaya hidup sihat. Ah, ya. uh, okey, memupuk integrasi hubungan hubungan antara uh, negeri, hubungan apa hubungan antara uh, Berbilang kaum, uh, kaum, berbilang bangsa. Eh? semangat kekitaan orang bersukan ni biasanya memang tak larilah semangat kekitaan ni dia memang bestnya tengok naik hmm. basikal kan dia akan tolong hmm. kalau nampak apa-apa kan -apa. okey negara ya apakah kesan pelibatan negara sekiranya terlibat yang sukan sosial Dari segi sosialnya ekonomi dapat ditingkatkan politik kan contohnya kalau sukan sukan C contohnya Sukan SEA diwujudkan untuk pelibatan negara-negara ASEAN. 10 negara ASEAN join sukan ini. Eh, okay. Jadi di situlah merapatkan kerjasama, eh, meningkatkan hubungan politik antara semua negara. Eh, okay. Jadi itu antara kesan pelibatan dalam bidang sukan kepada individu, masyarakat dan juga negara. Okay. Saya bagi satu contoh soalan dalam bidang 6. Okay. Contohnya soalan ini. Rajah menunjukkan satu aksi pemain melakukan tackle dari arah belakang pemain pihak lawan. Macam tadi juga, sekiranya tengok ada soalan, ada gambar, ada kenyataan ini, stimulus ni kena perhatikan betul-betul. Tackle daripada belakang. Dah beritahu gambar pun nampak tu tackle kat peha tu. Eh? Okey, pemain A Eh, masa pertandingan 4 petang, penonton 40 ribu orang, pasukan A ketinggalan 0-1. Ini dah pasukan ketinggalan. Pasukan B bermain di stadium sendiri. Okey. Jadi soalan dia, jelaskan satu sebab kenapa pelakuan pemain A dikategorikan sebagai keagresifan ketara. ketara. Jelaskan satu sebab. Eh? Okey, siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Oh, Mimi. Mimi. Lagi, orang lain yang nak jawab? Okey okey Mimi cuba Mimi jawab Mimi. Ah uh, pemain. Pemain A sengaja menjatuhkan eh membuat tackle pada pemain B. Okey Mimi mungkin dia tak okey. Kita tengok jawapan Mimi. Pemain A sengaja menjatuhkan ataupun membuat bentesan ke atas pemain, pemain B. B. Sengaja ini. Uh -huh. So sengaja ada tak dalam ah uh, kategori sifat ketara? Confirm ada. Okey, dendam. Kita tak tahulah dendam ni dalam hati. Eh, untuk kepuasan hati pun tapi dari segi menyalahi peraturan pertandingan pun kita dah boleh cakap. Jadi mana-mana salah satu ini kalau dijawab oleh para pelajar, oleh para calon SPM nanti akan mendapat markah. Yeah? Ya. Okey. Okay. Seterusnya saya pergi ke bidang yang terakhir. Bidang yang akhir adalah bidang tujuh. Eh, bidang tujuh ini saya ambil pada tajuk punca-punca kecederaan sukan. Okey, punca-punca kecederaan sukan, inilah antara empat faktor ataupun empat wujudnya kecederaan dalam sukan. Yang pertama adalah faktor kendiri. Faktor kendiri atlet itu sendiri. Eh, atlet itu tak memanaskan badan dengan betul. Atlet itu ada masalah, eh? Okey, atlet itu sedang dalam keadaan yang uh, tension, unsing atau semua pergi main. Okey. Mungkin dia akan menyebabkan punca-punca kecederaan menggunakan peralatan yang kedua faktor yang kedua menggunakan peralatan peralatan tu bola yang dah kempis pun dimain kan ada kan nak jimat nak apa ni kita main kat kampung-kampung tu bola kempis pun jalan je mungkin boleh mengakibatkan kecederaan stick hoki yang dah patah lagi bahaya eh okey peralatan persekitaran eh yang ketiga faktor ketiga persekitaran padang eh yang lecak, padang yang tak terurus kita tak boleh bermain eh? Okey, hmm. kita tak boleh sebab ini mewujudkan punca-punca kecederaan sukan. Dan yang terakhirlah pihak ketiga. Pihak ketiga ni pada pada penontonlah. Ha, eh? penonton buat kacau, hmm. okey hasutanlah apalah. Ini juga boleh mengakibatkan kecederaan, ya. Okey. Sesustunya so, langkah pencegahan kecederaan sukan. Sekiranya uh, untuk mengelakkan tadi punca, dah tahu punca, kita nak tahu cara untuk mengelakkan eh ya, mengelakkan mestilah yang pertama memakai pakaian yang sesuai peralatan sukan yang betul yang cukup spesifikasinya ya, dan kalau dia main pesukan yang agak bahaya ada memakai peralatan perlindungan dan bermainlah di kawasan persekitaran yang selamat untuk ini saya bagi aa, semua calon ingat pakaian al pakai alat perlindungan selamat, persekitaran selamat. Untuk ingat, pakai alat pelindungan untuk selamat. Ha, dapat empat dah. Kita sebut satu satu ayat saja, pakai alat pelindungan yang selamat. Tapi kita dapat empat poin. Biasanya kalau keluar soalan esay, boleh goreng. Ha, dengan kita ingat empat, empat perkataan tadi, kita dah boleh goreng. Okey, seterusnya kita kena tahu jenis-jenis kecederaan sukan, kecederaan tisu lembut, ha, ada dua saja kecederaan, tisu lembut dan juga tisu keras. Tisu lembut, sprain ataupun keke, ha, kekejangan otot lebam atau kontusi strain dis, dislokasi. Ha, terkehel, ha, terselio. Okey, ini adalah kecederaan tisu lembut yang berlaku di sendi, yang berlaku di otot. Dan lagi satu kecederaan tisu keras. Tisu keras ni terutamanya berlaku pada tulang dan kepala lah. Ha, eh, patah tulang. Okey setelah kita tahu tanda-tanda kecederaan tadi, kita kena tahu untuk menguruskan kecederaan. Okey, kalau ini saya tahu cara bagaimana nak menguruskan kecederaan. Kita tengok rakan kita cedera di tengah padang. Eh, jadi sebagai atlet sukan, kita boleh menguruskan sekiranya kita mengamalkan akronim-akronim ini. akronim yang pertama ni, TOTEP. Siapa boleh sebut apa dia TOTEP ni? Oh, sorry. Siapa boleh sebut apa? Wendy. Totap. Ah, touch observe, ah uh, touch strategi pergerakan aktif, pergerakan pasif dengan ujian kemahiran. Okey, cantik, bagus eh. Jadi, totap ini adalah talk kita tengok ah uh, kita tanya dulu. Kita tengok tak observe, kita touch, sentuh tempat yang luka. Kita so aktif uh, movement dia, pasif movement dia dan apa ujian ke kemahiran. dia punya kemahiran, skill test dia. Ah, <laughs> uh, okey, tu untuk totap sekiranya kita nampak rakan kita tercedera, terselio ke apa, kita tak tahu. Untuk kita nak pantau dia. Mm -hmm. Okay? Yang kedua, DRABC. Ha, DRABC ini untuk mangsa yang tidak sedarkan diri ataupun mangsa yang pensan ataupun bintang. Danger, respond, airway, breathing and circulation. Okay. okay. yang ketiga, kita dah tahu mangsa itu terselio. Setelah buat tetap tadi, kita nak rawat dia sedikit. rawat, kita kena gunakan akronim riser iaitu rehatkan aiskan kompreskan elevation tinggikan macam ni dan hmm. refer kepada yang lebih pakar dan sekiranya yang kalau untuk DRABC tadi masa tu tak sedarkan diri sementara kita nak menunggu kehadiran pakar kita boleh dia berada dalam posisi pemulihan macam ni baring hmm. macam ni afik yeah. ha, sebab yeah. di sini yeah. boleh melancarkan uh, pernafasan dan juga mengurangkan kesakitan okey satu contoh eh, untuk soalan bidang tujuh. Maklumat di bawah adalah berkaitan dua situasi kecederaan dan sukan yang berbeza. Situasi satu, seorang atlet maraton pengsan eh, selepas menamatkan acaranya. Situasi dua, seorang atlet bola sepak diberikan bantuan di luar padang eh, akibat diterjah. Eh, Okey. Berdasarkan situasi satu dan dua, pilih pengurusan bantu mula yang betul. Siapa nak jawab? Pendi lagi oh. online. Isma, Isma, Isma. Isma, okey, Isma angkat tangan Isma. Okey, situasi satu. Kita tengok kalau pensan kita nak buat apa? TOTEP ke riser ke, di ABC ke? Ah uh, Dr. ABC dengan Totep. Okey. Isma jawab Dr. ABC untuk situasi satu dan Totep untuk situasi dua. D, D jawapan dia. D jawapan dia. Okey, kita tengok jawapan yang saya dah sediakan. Oh, ha? Jawapannya ialah sebenarnya jawapannya ialah C. C. Ha? Sebab C. ini ialah riser. Bantuan. Dia punya keyword dia bantuan di luar padang. Kita dah bagi bantuan. Kalau to tap, kita baru nak mengenal pasti. Ha? Dia sakit ke dia terseluh ke apa. Eh? Ha? Jadi itulah contoh soalan di... apa bidang tujuh. Okey. Jadi akhir kata daripada saya, sama-samalah kita berdoa InsyaAllah... eh semua saya saya doakan saya harapkan semua pelajar-pelajar akan mendapat eh, A eh untuk mengatakan Afiq dan juga semua SMK Dato Ahmad uh -huh. memang kalau bab sains sukan ni Hulu Perak lah. Kami di daerah Hulu Perak. Tak ada orang boleh challenge lah. Hmm. Saya cabar sekolah-sekolah lain lah. Oh. Ni, tengok tanya pengetua dia. Ha. Jadi cikgu, ada tak apa-apa tips sebelum kita mengakhiri hari ini? Sebab hari Rabu ni mereka nak menduduki peperiksaan sains sukan ni. Dan okay. cikgu pun dah bagi banyak tips dah topik-topik yang cikgu sentuh dalam tingkatan lima. Apa lagi kata-kata akhir daripada cikgu sebenarnya? Okey, kata-kata daripada saya. Saya sentiasa mengharapkan semua murid dalam masa dua hari ini. Tengok balik lah. Tengok balik tajuk-tajuk di tingkatan 4. Tajuk balik, tengok balik tajuk-tajuk di tingkatan 4, terutamanya di bidang 3. Bidang 3 itu satu bidang yang agak dikatakan satu satu peratusan soalan yang banyak sebab dia bidang ni ada sampai 8, 7 tajuk. Jadi tengok balik, terutamanya di tingkatan 4, bidang 3. Kemudian cuba balik tengok juga berkaitan dengan macam pesanan macam Cikgu Raki, bab satu ataupun bidang satu pengurusan sukan pengurusan pertandingan dan semua itu jangan tinggal kalau ada itu dalam soalan objektif atau sorry kalau ada dalam soalan esei jawab yang bidang satu tu eh, hmm. bidang satu ni senang nak dapatkan markah eh ya. okey kemudian akhir, kata, akhir kata daripada saya lah fi eh, dan semua pakat-pakatlah kita berdoa eh usaha dah usaha insyaallah saya harap semua orang dapat A lah semua orang dapat A+. Semua yeah. calon. Ini adalah ini adalah subjek elektif. Subjek untuk menambahkan A kamu. Ha? Yeah. Subjek untuk menambahkan A kamu. Itu saja daripada saya. Okey, saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Selamat petang. Bye bye. Baik, terima kasih daripada Cikgu Khairul Azli dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih juga kepada pelajar-pelajar yang ada di Google Meet bersama dengan kita di dalam studio. Isma Hakimi, Wendy Chin, kita ada Mimi Rosli, Farah Nabila, Nurul Aini dan juga Wan Fa. Baik, so I wish you guys good luck, okay? Boleh skor A lah ni, ni semua wajah-wajah skor A plus ni, confirm. Alright, dan juga pelajar-pelajar yang ada di rumah juga boleh ambilkan segala tips dan juga panduan daripada guru-guru yang kami bawakan di Road to Success pada hari ini supaya dapat memberi manfaat kepada anda semua untuk skor dan mendapat skor yang cemerlang. Lebih-lebih lagi untuk subjek kita hari ini iaitu Sains Sukan. Jadi, berakhirlah di sini episod kita untuk Sains Sukan. Terima kasih cikgu, terima kasih anda semua. Jangan ke mana-mana, kita jumpa lagi nanti semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM. Assalamualaikum. Pada kesempatan hari ini saya ingin mengucapkan selamat menjawab soalan peperiksaan bagi anak saya Dilia Azira untuk kertas saing sukan yang akan berlangsung pada 17 hari bulan ini. Semoga uh, Angah dapat menjawab soalan saya suka dengan tenang dan penuh semangat dan diharapkan dapat mencapai kejayaan cemerlang dalam peperiksaan untuk uh, kertas saing sukan. Sekian, terima kasih.